Dia berpegangan, dia pusing. Ketok Ima Oli. Enggak. Masuk deh. Betul. Cici. 1, 2, 3. Lita kalah rek. Apa? Nah, boys. Yang penting kamu menang di hatiku. Itu sama. Ya, oke. Cici, Loro, Telu. Kanan, Bo. Kanan, terus Bim. Kiri. Terus, Bot. Buri. Kanan, Bot. Wah, buruk mandar bang. Dorong. Bunda ambil Lita, kita lihat siapakah yang menang. Terus mundur. Kiri. Kanan. Ya. Ya, terus maju. Ya. Vera Mas Agung. Ayo puter ya. Puter. 1. 2. 3. 1. 2. 1. 2. 3.
Wow. Ya, terus. Bisa sih, Mas. Song winner.